Another day, Hai, another so hari parcel. ni kita dapat another parcel. Jom kita unboxing. First of all, kita spray supaya kuman COVID tu lari. Dan gunting. Lenguh aku cakap. Buka. And then, tada! Okay. Ni belia je, okay? Okay, buka bubble wrap tu. Buka betul-betul. Dengan penuh kasih sayang. And then, tada! Wallah. So, I dapat starry projector light ni dekat Shopee je. Kalau tak silap, 60 lebih macam tu lah harga dia. Sekali dengan postage macam tu. Okay, ini kita keluarkan bubble wrap tu. Okay, ni dia punya charger tau. Charging port dia. Okay, okay, ni dia punya projector light. Size dia okey lah juga. Taklah besar sangat, taklah kecil sangat. Sedang je. Sesuai sangat untuk dalam bilik. Ya. Dan kita plug in. Buka dia punya tali adapter. Buka. And then first of all kita tutup langsir. Okay, untuk ambil vibe malam tu. Tiba. Untuk ambil vibe malam ya. Tutup. And then 1, 2, 3, 4, 5. Wallah. Memang serius cantik gila. Gempak. I bagi 10. Memang 10 per 1000 per sejuta per million per trillion per. Memang cantik gila, puas hati dengan worth to buy, okay? So, cool features about this LED projector light. Dia boleh sync korang punya lagu. Kan yang ni boleh pakai Bluetooth. And then, dia boleh ikut lagu rentak korang. Tu yang paling best dia. Kalau nak tengok tu, like for part 2. Okay? Bye.